Assalamualaikum, salam negaraku, Saka Malaysia. Nasional 8 bersama saya Kamal Firman Shah Kamaluddin. Dan saya Norma Zalina Muhammad Nur. Berikut paparan utama edisi Rabu 22 Mac. Zon perdagangan bebas digital, era baru e-dagang. Harga petrol dan diesel diumum setiap Rabu. Malaysia sertai perjanjian 5 negara tangani Daesh. Pertumbuhan keluaran dalam negara kasar KDNK Malaysia tahun ini dijangka meningkat sedikit berbanding 4.2% yang direkodkan tahun lalu. Jelas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak, daya tahan ekonomi Malaysia ini wujud hasil pelaksanaan langkah-langkah yang sukar seperti rasionalisasi subsidi serta pengenalan cukai barang dan perkhidmatan GST. Instead, as a result of those tough choices, we built the resilience that even in these difficult times for the global economy, still saw us register growth of 4.2% in 2016. We expect a slightly higher figure for this year and for it to rise in 2018. These figures show Malaysia growing at more than double the rates the IMF predicts for advanced economies over the same time period. Datuk Seri Najib yang juga Menteri Kewangan berkata program transformasi negara NTP berjaya meletakkan Malaysia di landasan betul untuk mencapai status negara maju. Sepanjang 2010 hingga 2016, NTP berjaya mewujudkan 1.8 juta peluang pekerjaan. 1 juta daripadanya adalah pekerjaan berpendapatan tinggi. Pada forum sama, Datuk Seri Najib menyelar tindakan pihak tertentu mensabotaj ekonomi negara untuk kepentingan peribadi. Tegasnya, propaganda palsu seperti idea bahawa negara ini hampir bankrupt hanya akan memudaratkan rakyat Malaysia. Pelaburan Saudi Aramco bernilai $7 bilion dalam projek pembangunan bersepadu penapisan dan petrokimia Petronas Rapid di Pengerang Johor menjadi bukti utama Malaysia bukan hampir muflis. BIC is very important for us, and that $6 billion shows you the confidence Saudi Arabia's state-owned oil company has in Malaysia. Again, I ask, would Saudi Aramco be making one of its largest investments in a country that was going bankrupt? Agensi penerafan utama juga terus memberi komen positif kepada kemajuan ekonomi negara. BAV Consulting dan Wharton School of the University of Pennsylvania baru-baru ini meletakkan Malaysia sebagai negara terbaik di dunia untuk melabur dalam laporan Negara-Negara Terbaik 2017. Penilaian terkini Dana Kewangan Antarabangsa pula menyatakan ekonomi negara ini terus menunjukkan prestasi yang baik meskipun berlaku beberapa halangan dan mencatatkan perkembangan yang ketara ke arah mencapai status berpendapatan tinggi. Penetapan harga petrol dan diesel secara mingguan akan diumumkan setiap hari Rabu dan harga tersebut berkuat kuasa selepas 12.30 malam. Menteri Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan Datuk Seri Hamzah Zainuddin berkata pengumuman pertama kali untuk pelaksanaan mekanisme itu ialah pada 29 Mac dan harga tersebut berkuat kuasa 30 Mac. Kita buat keputusan mengapa kita lakukan pada hari Rabu dan harga tersebut bermula pada hari Khamis. Ini adalah keputusan selepas kita melakukan perbincangan dengan syarikat-syarikat minyak. Pertama, kerana kebanyakan daripada syarikat minyak, mereka mengatakan kalau kita bermula dengan hari Sabtu, ia boleh menyebabkan gangguan bekalan. Maklum sajalah, ya, bila hari Sabtu ni kadang-kadang ramai transporters, drivers, truck drivers, semua ni dia tak bekerja. Ini menyebabkan gangguan bekalan kalau kita lakukan pada hari Sabtu. Datuk Seri Hamzah bercakap kepada media di Angkasa Puri selepas mengumumkan mekanisme penetapan harga petrol dan diesel secara mingguan menerusi siaran langsung di TV1.
Bagi syarikat dan pengusaha stesen minyak yang ingin melakukan promosi dengan memberikan diskaun daripada harga yang telah ditetapkan, boleh berbuat demikian dengan mendapat kelulusan terlebih dahulu daripada KPDNKK. Tindakan tegas akan diambil terhadap syarikat minyak dan pengusaha stesen minyak yang menjual petrol dan diesel pada harga selain daripada harga yang telah ditetapkan kerajaan. Kita selepas bukan tahun, hanya kajian semula akan diadakan untuk mencari mekanisme lebih baik. Ianya melalui satu task force jawatankuasa telah pun ditubuhkan bersama dengan Kementerian Kewangan dan semua stakeholders yang berkepentingan dalam isu ini. Dan kita percaya bahawa dengan mekanisme yang baru ini, ia dapat memberikan rasa yang lebih lega kepada semua pihak. Terutamanya pengguna. Kerajaan sebelum ini melaksanakan penetapan harga bulanan secara pengapungan terkawal dengan menggunapakai formula mekanisme harga automatik APM sejak tahun 1983. Malaysia mencipta satu lagi sejarah baru menerusi pelancaran zon perdagangan bebas digital DFDZ pertama di luar China. Penubuhan zon ini di bawah gelombang industri 4.0 akan menggabungkan zon fizikal dan maya dengan perkhidmatan digital serta perkhidmatan dalam talian tambahan bagi memudahkan inovasi berasaskan internet dan e-dagang antarabangsa. Perdana Menteri Dato' Sri Najib Razak dalam ucap tama pelancaran DFDZ berkata, perusahaan kecil dan sederhana PKS melalui inisiatif ini mampu menyumbang 80% kepada keluaran dalam negara kasar KDNK menjelang 2020 berbanding pada 37% ketika ini. And by pushing this digital free trade zone, the first outside China, and bringing SMEs, warehousing facilities, logistics, and the likes in one place, and bringing trade for the whole ASEAN region, delivery system, very, very efficient. You can imagine SMEs selling, just, we were talking about that during lunch. You sell your product within the village, but you are going to sell to the whole world, wide world. Jelasnya, tiga komponen akan dilaksanakan dalam menjayakan DFDZ. Pertama, Malaysia Airports Holding Berhad akan bekerjasama dengan Kainiao Network bagi membangunkan platform perbankan elektronik dan hub logistik di kawasan seluas 20 ekar bertempat di KLIA Aeropolis. Kedua, DFDZ akan menghubungkan Malaysia dengan dunia melalui Bandar Internet Kuala Lumpur KLIC untuk menjadikan negara lokasi serantau untuk pemain global. Langkah terakhir, Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia, MDEC dan Alibaba akan bekerjasama membangunkan platform perkhidmatan elektronik One Touch untuk mengukuhkan sistem kewangan elektronik. Alibaba Group Holding Limited mengumumkan penubuhan hub logistik di Malaysia yang akan berperanan sebagai hub pengagihan serantau untuk syarikat-syarikat e-dagang China. Hub ini akan menjadi sebahagian daripada zon DFDZ dan akan dibangunkan berdekatan lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, KLIA. Menurut pengarah dan ketua pegawai eksekutif Alibaba, Daniel Yong Zhang, lokasi yang strategik antara faktor mengapa Malaysia dipilih sebagai hub logistik syarikat itu. Not only the training opportunity, but also a lot of great opportunity. And this is also first the Prime Minister, actually they share the vision, and we realize that Malaysia has a very, very big vision about to build up the digital free trade zone. And this this idea is completely in line with what we believe, and we want to build a digital EWTP, electronic world trade platform. So the concept is same. So that's why we think it's good. Actually, the most important thing is we share the vision. Like Daniel said, that we
Sementara itu, Ketua Pegawai Eksekutif Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia, Datuk Yasmin Mahmud berkata, zon fizikal bagi DFTZ akan ditempatkan di Aeropolis berdekatan terminal tambang rendah KLIA2. Rise to 60,000 of jobs and the using DFTZ as a global hub to serve the ASEAN market for not only the global marketplaces but also for some of the global brands will bring an incremental trade of US$65 billion by the year 2025. DFTZ juga akan menyokong pelan hala tuju e-dagang Malaysia yang menyasar untuk menggandakan pertumbuhan industri itu serta meningkatkan sumbangan KDNK kepada RM211 bilion menjelang 2020. Malaysia, Indonesia, Qatar, Pakistan dan Turki sepakat mendepani pelbagai ancaman bentuk baharu dalam industri pertahanan dan ketenteraan. Komitmen itu bagi mengubah tanggapan negatif terhadap Islam. Satu rangka kerja menggunakan pendekatan penjelasan balas akan dibentuk bertujuan membanteras ideologi dan propaganda militan seperti Daesh. Ia akan diperkasa dengan penubuhan Pusat Keamanan Antarabangsa Raja Salman, KSIPC di Malaysia tidak lama lagi. Lima negara Islam itu juga sedia berkongsi maklumat dan kemahiran industri pertahanan masing-masing. Lima negara tadi menggunakan kelebihan-kelebihan yang ada supaya tidak ada pertindihan, wastage and also overlap in the interoperability of assets facing the common foe. Jadi kelebihan yang ada di Turki, and as you know, we have our 8x8s being built with Turkey. Qatar has got a very close relationship with Turkey. We traditionally have also strong ties with Pakistan. And together with Indonesia, where I hope to build the MRSS, we can find the money. Mengulas lanjut, beliau berkata satu perbincangan khas di peringkat jawatan kuasa kerja akan diadakan di Istanbul, Turki, Mei ini. Disusuli perbincangan peringkat kementerian di Qatar. Dalam pada itu, Dato' Sri Syamuddin menegaskan penganjuran 5 bukan untuk pertunjukan semata-mata. Ia sebaliknya platform terbaik memperkukuh kerjasama pertahanan dan ketenteraan dengan negara-negara lain dalam mempertahankan kedaulatan dan keselamatan tanah air. 8 persidangan dan forum sedang dan akan berlangsung sepanjang 2017 termasuk persidangan Panglima Tentera Udara dan Sidang Kemuncak Penerbangan 2017. Menurut Dato' Sri Syamuddin, hasil perbincangan dan kerjasama itu bukan sahaja mampu membawa masuk teknologi terkini industri pertahanan, malah memberi pendedahan dan menggalakkan perkembangannya di Malaysia. Mengulas lanjut, beliau memaklumkan Kementerian Pertahanan menerima maklum balas positif untuk hari pertama 5/2017 semalam sekaligus akan mengekalkan komitmen penganjurannya. So I know how the next of kin feels. It merupakan penyisian bukan sahaja kepada aset-aset yang kita nak tengok yang paling canggih, tetapi apa sebabnya kita terpaksa memikirkan hala tuju tentera laut dan juga tentera udara pada ketika ini, pada masa yang penuh dengan ketidaktentuan, dengan kekangan bajet, dengan ancaman-ancaman baru. Dan kalau sekiranya kita tidak dapat kongsi pengalaman best practices sesama negara yang terlibat, siapa lagi? Jadi ini yang saya banggakan. The Bluefin Sona. Dato' Sri Syamuddin ditemui selepas merasmikan rundingan Meja Bulat Panglima Tentera Laut CNRT-17 di Resorts World Langkawi. Lokasi penganjuran Pameran Perkhidmatan Pertahanan Asia DSA 2018 akan dipindahkan ke pusat yang besar. DSA telah diiktiraf antara 5 pameran pertahanan terbaik dunia. Dari lokasi asal di Pusat Dagangan Dunia Putra, PWTC, ia akan beralih ke Pusat Pameran dan Perdagangan Antarabangsa Malaysia, MITAC,
yang memiliki keluasan 42,000 kaki persegi. Jumlah penyertaan dijangka bertambah pada edisi akan datang. Pameran tu lebih besar. Ya, dia kira kita anggap 40% lebih besar daripada PWTC. Ya, jadi kalau respon daripada exhibitor tu bagus, mungkin DSA yang akan datang ni akan jadi yang terbesar sekali yang pernah kita hadirkan di Malaysia. Dijangkakan lebih 60 negara akan menyertai DSA 2018 melibatkan lebih 1,200 syarikat. Antaranya Kanada, Belanda dan Rusia. DSA turut serta pada 5/2017. Dalam pada itu, kawalan keselamatan diperketat di Pusat Pameran Antarabangsa Mahsuri, MIEC. Tindakan tersebut bagi memastikan tiada sebarang unsur ancaman dalam apa jua bentuk sepanjang 5/2017. Pemeriksaan keselamatan terperinci dilakukan bagi setiap individu yang memasuki kawasan MIEC. Kawalan ketat tersebut tidak mengecualikan mana-mana pihak termasuk semua petugas. Alat pengimbas turut digunakan selain mesin daftar bagasi automatik. Meski hanya dibuka kepada pengunjung awam Jumaat ini, ada yang mula berkumpul di perkarangan MIEC untuk mendapatkan gambaran jelas pertunjukan udara. Bermula semalam hingga esok, pameran segmen Aero Angkasa 5/2017 hanya dibuka kepada pelawat perdagangan. Antara lain, 5/2017 turut menarik minat para kenamaan. Sultan Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah, antara yang tidak pernah melepaskan peluang setiap kali 5 diadakan. Baginda berkenan melawat pameran di kedua-dua segmen, maritim dan aero angkasa. Turut berangkat pemangku Raja Kelantan, Tengku Dr. Muhammad Faiz Petra dan Raja Muda Selangor, Tengku Amir Shah. Teknologi yang dipamerkan di MIEC. Mengiringi baginda, Panglima Angkatan Tentera ATM, Jeneral Tan Sri Raja Muhammad Afandi Muhammad Nor serta pegawai-pegawai tertinggi TLDM. Sultan Sharafuddin selaku Kapten yang dipertua TLDM kemudian turut berkenan melawat tapak pameran segmen maritim di Resort World Langkawi. Baginda disambut Panglima Tentera Laut Tan Sri Ahmad Kamarul Zaman yang memperkenalkan aset-aset pertahanan pada pameran edisi terbesar ini. Lebih 100 syarikat pempamer industri maritim tempatan dan antarabangsa terlibat, antaranya DCNS, Posted dan Alpha Equation. Penampilan 42 buah kapal dan 16 bot yang berlabuh di perairan Resort World, satu lagi tarikan 5/2017. Pemangku Raja Pahang Tengku Abdullah Sultan Ahmad Shah turut berkenan melawat pameran. Baginda meluangkan masa kira-kira setengah jam melawat tapak pameran pesawat ATR-72MP buatan Itali yang pertama kali dipertontonkan kepada umum. Antara kenamaan lain yang hadir, Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Abdul Taib Mahmud dan isteri Puan Sri Ragat Walid Al-Kurdi. Kementerian Kesihatan memberi amaran kepada salon kecantikan agar menghentikan perkhidmatan rawatan suntikan botox atau bersifat estetik tanpa kebenaran. Menterinya Datuk Seri Dr. S. Subramaniam berkata perkhidmatan seumpama itu boleh memudaratkan pengguna kerana mereka sebenarnya tidak layak melakukan prosedur kecantikan yang kebiasaannya dijalankan doktor. Kalau mereka contoh botox, yang berhormat seorang pengamal perubatan mesti tahu bahawa botox mungkin 10 kali okey, 11 kali ada kesan-kesan yang begitu teruk. So oleh itu, ini tidak boleh dibenarkan dibuat oleh seseorang yang tidak mempunyai pengalaman di dalam bidang itu. Itulah sebab kita mesti menghormati sempadan yang ditetapkan, dan kalau perkara ini cuba boleh dibuat oleh seorang pengamal perubatan, kita tidak boleh kompromi di dalam perkara itu untuk membenarkan bidang beauty salon buat perkara yang sama yang sepatutnya boleh dibuat oleh seorang doktor saja. Beliau berkata demikian menjawab soalan tambahan Ahli Parlimen Gopeng, Dr. Lee Boon Chye. Pemimpin tertinggi Korea Utara Kim Jong-un bukan peserta program Malaysia My Second Home MM2H. Jelas Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Datuk Seri Muhammad Nazri Abdul Aziz, lagi hanya 4 warga Korea Utara sahaja yang terlibat dalam program tersebut.
Beliau menjawab soalan tambahan Wakil Seremban Lok Siu Fook yang bertanya jumlah warga Korea Utara yang terlibat dalam program MM2H. Saya menyebut tentang negara-negara yang telah menunjukkan prestasi yang baik daripada segi penyertaan di dalam MM2H ini. Jadi kalau saya sebut negara, maknanya kalau Korea itu ialah Korea Selatan lah, ya. Di mana ada 1,000 lebih. Korea Utara ada 4 seperti yang saya sebutkan, dan saya telah pun menyiasat Kim Jong-un bukan daripada seorang peserta itu. Sejak program berkenaan dilancarkan pada 2002 hingga November tahun lepas, seramai 31,723 permohonan warga negara asing dari 126 negara telah diluluskan. Jelas beliau, peserta MM2H dari China adalah paling tertinggi, iaitu seramai 7,976 orang, diikuti Jepun 4,127 orang dan Bangladesh 3,399 orang. Penubuhan Maktab Rendah Sains Mara MRSM berbayar bukan bermaksud menafikan hak pelajar cemerlang daripada golongan berada memasuki sekolah asrama berprestij itu. Sebaliknya, ia membuka peluang lebih besar kepada pelajar miskin di luar bandar dan bandar memasuki MRSM sedia ada. Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, cadangan mewujudkan MRSM berbayar bertujuan membuka peluang kepada pelajar golongan berada memasuki sekolah berkenaan. Ketika ini, kira-kira 45% pelajar yang memasuki MRSM adalah daripada keluarga miskin atau berpendapatan kurang RM4,000 sebulan, manakala selebihnya adalah golongan berpendapatan sederhana atau berada. Kalau ini berlaku, kita menuntut hak orang lain. Jadi bagi pelajar-pelajar cemerlang yang berpendapatan tinggi, mereka mesti mengatakan mereka juga perlu diberi ruang. Takkan kerana mereka anak orang kaya maka mereka tak boleh masuk MRSM. Kita bagi alternatif kepada mereka. Datuk Seri Ismail Sabri menjawab soalan tambahan Wakil Tanah Merah Datuk Seri Iqmal Hisham Abdul Aziz. Jabatan Perkhidmatan Veterina Kelantan JPVK melupuskan sebanyak 35,959 unggas dan 14,330 telur dalam operasi membasmi wabak selesema burung H5N1 di Kelantan sehingga semalam. JPVK dalam kenyataannya berkata selain itu, sebanyak 3,392 sampel telah diambil daripada 571 pemilik di 6 jajahan yang terbabit dengan wabak berkenaan. 6 jajahan iaitu 14 lokasi di Kota Baru, Pasir Mas 6 lokasi, Tumpat dan Pasir Putih masing-masing 3 lokasi. Manakala Tanah Merah dan Bacok masing-masing 1 lokasi terlibat dengan wabak berkenaan. Setakat ini, tiada lokasi baru dikesan dengan serangan wabak berkenaan. Kerajaan Kelantan pada 15 Mac lepas mengisytiharkan wabak H5N1 sebagai bencana negeri selepas beberapa ekor ayam kampung mati akibat wabak berkenaan di kampung Pulau Tebu, Tunjung pada 6 Mac lepas. Perdana Menteri menerima kunjungan hormat daripada Speaker Parlimen Korea Selatan Chung Sai-kyun di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur KLCC. Kedua-dua pemimpin itu mengambil peluang membincangkan pelbagai isu semasa dalam pertemuan 25 minit itu selepas Datuk Seri Najib menyampaikan ucap tama pada Forum Transformasi Global GTF. Pada pertemuan ini, Korea Selatan telah dengan jelas menyatakan minatnya untuk terlibat dalam projek kereta api laju HSR KL Singapura. Dalam pertemuan itu, Perdana Menteri dan Chung Sai-yun turut membincangkan beberapa perkara berkaitan hubungan perdagangan dan ekonomi kedua-dua negara. Chung Sai-kyun kemudiannya mengadakan kunjungan hormat terhadap Yang di-Pertua Dewan Rakyat Tan Sri Pandikar Amin Mulia. Pertemuan berlangsung di pejabatnya di Parlimen. Pada pertemuan ini, Sai-yun berkata pendekatan Malaysia mengendalikan siasatan berhubung kematian abang pemimpin Korea Utara Kim Jong-nam disifatkan sebagai adil dan munasabah.
Yeah, I think the Malaysian government has been very fair and reasonable in dealing with this matter. And first of all, I wish the Malaysian people in North Korea, I think they should come back to Malaysia very soon. Beliau yakin siasatan yang dikendalikan pihak berkuasa di negara ini dibuat tanpa menyebelahi mana-mana pihak. Wakil Korea Selatan itu kemudiannya turut mengadakan kunjungan hormat ke atas Yang di-Pertua Dewan Negara, Datuk Seri S.A. Vigneswaran. Menerusi pertemuan itu, negara berkenaan melahirkan minat untuk mempelajari sistem perundangan di Malaysia, terutama membabitkan sistem Parlimen Negara yang mempunyai Dewan Rakyat dan Dewan Negara. Sistem mereka di Republik Korea adalah sistem bukan macam kita bicameral. They are only one house. Pada tahun 1960-an, mereka memang ada dua sistem seperti parlimen kita. Tetapi lepas tu bila ada kudeta oleh army, mereka telah bubarkan dan ada satu. So mau buat masa sekarang ini memang ada dalam cadangan mereka dan perbincangan untuk mengadakan dua sistem seperti negara kita. Jelas Datuk Seri Vigneswaran, Korea Selatan bercadang untuk mengadakan perbincangan lanjut mengenai isu berkenaan. Sultan Johor, Sultan Ibrahim Sultan Iskandar berkenan melakukan pra-pelancaran 1,840 unit rumah impian bangsa Johor di bawah Yayasan Sultan Ibrahim di Johor Bahru. Lokasi projek ialah Bandar Dato' On, Bandar Baru Majidi dan Bukit Saujana. Dua projek dimajukan, Johor Corporation, JCOP dan sebuah lagi oleh Mutiara SCT Sdn Bhd. Rumah impian bangsa Johor itu dijual pada harga RM80,000 hingga RM420,000. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif JCOP, Dato' Kamaruzaman Abu Kasim, rumah tersebut akan dilengkapi televisyen, peti sejuk, mesin basuh dan beberapa perkakasan rumah yang lain. Pembeli yang layak hanya perlu membayar deposit RM1 dengan tawaran pinjaman 100%. Bagi tujuan itu, Bank Rakyat memperuntuk dana berjumlah RM500 juta. Dan ramai skim rumah impian bangsa Johor ini akan dilaksanakan di daerah-daerah lain di dalam negeri Johor. Kedua-dua projek membabitkan 840 unit rumah pelbagai jenis di Bandar Dato' On dan Bandar Baru Majidi dijangka siap dalam tempoh 2 tahun. Manakala di Bukit Saujana, Mutiara SCT Sdn Bhd akan membina 1,000 unit rumah dengan harga antara RM257,000 hingga RM420,000. Kerajaan PAS Kelantan mendakwa badan bukan kerajaan dikenali sebagai jaringan kampung orang asli Kelantan, jaringan menjadi dalang kepada semua masalah yang berlaku antara kerajaan negeri dan penduduk orang asli. Persidangan Dun Kelantan dimaklumkan NGO berkenaan yang tidak berdaftar dan didakwa bergerak secara haram memainkan peranan utama mengapi-apikan penduduk orang asli supaya membuat pelbagai tuntutan. Jelas timbalan Menteri Besar Datuk Muhammad Amar Ni Abdullah disebabkan hasutan NGO itu, penduduk orang asli enggan menerima Jabatan Kemajuan Orang Asli JAKWA sebagai perantara rundingan dengan kerajaan negeri. Dan kita dapat maklumat NGO jaringan ini ada agenda tersirat di sebalik daripada usaha mereka yang pada zahirnya ingin membela masyarakat orang asli. Sebenarnya ada agenda tersirat. Jadi ini yang jadi masalah kepada kita pada hari ini. Dan saya percaya kalau tidak ada jaringan di belakang, banyak masalah boleh kita selesaikan dengan baik. Datuk Muhammad Amar menjawab soalan Adun Galas Abdul Aziz Yusof berhubung inisiatif dan kelulusan tanah yang diberikan kepada orang asli sebagai rizab penempatan mereka. Datuk Muhammad Amar turut menyifatkan tuntutan orang asli mengenai tanah rizab agak keterlaluan, termasuk meminta setiap keluarga diberikan tanah seluas 20 hektar. Bagaimanapun, ketika ditemui di luar Dewan, Abdul Aziz mendakwa kenyataan Datuk Muhammad Amar itu tidak tepat.
Jelas beliau, kemarahan lebih 7,000 penduduk orang asli di Hulu Kelantan berkait rapat dengan tindakan penggondolan hutan yang berlaku secara berleluasa sehingga menjejaskan kehidupan mereka. Bertemu kembali. Felda Global Ventures Holdings Berhad FGV kini mengadakan perbincangan dengan beberapa syarikat asing dari China, Pakistan dan India bagi mewujudkan kerjasama strategik. Ketua Pegawai Eksekutifnya Datuk Zakaria Arshad berkata, FGV berminat untuk mencari rakan perniagaan jangka panjang yang akan bekerjasama mengembangkan perniagaan syarikat peladangan itu. We need a partner number one, kalau boleh dia ada experience on that in this area. Secondly, they have a muscle, they have a contact whatever. To grow the business together. We don't want to look for the short term business partners. We need to have a long term business partners. Ditanya sama ada syarikat China National Cereals, Oils and Foodstuff Corporation antara yang terlibat dengan perbincangan kerjasama itu, beliau mengesahkannya dan berkata terdapat beberapa syarikat China yang lain turut terlibat. Datuk Zakaria berkata kerjasama ini dijangka dapat dimuktamadkan tahun ini selepas mendapat kelulusan daripada lembaga pengarah FGV. Program Transformasi Negara NTP yang dilaksanakan kerajaan bukan sahaja memanfaatkan ekonomi Malaysia, malah menyokong pertumbuhan perusahaan kecil dan sederhana PKS. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif SME Corporation Malaysia, Datuk Hafsah Hashim, hasilnya sumbangan PKS kepada pertumbuhan ekonomi di negara ini semakin meningkat. As mentioned by the Prime Minister this morning, a lot of our programs have already borne fruits and we are now harvesting and reaping the efforts that we have put in place. We can see that Malaysia is number one in terms of investment, and we are also now seeing a lot of entrepreneurship as well as SME development programs that we have been able to develop and put them on a higher level of economic contribution. Senada dengan pendapat itu, Pengerusi Permodalan Nasional Berhad Tan Sri Abdul Wahid Omar, beliau yakin prospek ekonomi Malaysia akan bertambah baik tahun ini disumbang inisiatif berterusan kerajaan serta pemulihan harga komoditi global. Merasakan ia lebih menggalakkan berbanding dengan tahun lepas, dan ini berkaitan peningkatan harga komoditi termasuklah minyak dan minyak sawit secara peratanya untuk tahun 2017. Ini akan membolehkan antara lain prestasi yang lebih baik di kalangan korporat. Jadi ini bakal membantu Bursa Malaysia meningkat dari segi prestasinya. Beliau ditemui pemberita di luar Forum Transformasi Global yang dianjurkan Unit Pengurusan Prestasi dan Pelaksanaan Pemandu. Gabungan Dewan Perniagaan dan Perindustrian China Malaysia, ACCCIM, optimis dengan prospek ekonomi negara bagi tahun 2017 dan 2018. Keyakinan ini bersandarkan peningkatan ekspor Malaysia sejak beberapa bulan kebelakangan ini serta prestasi jualan dan pengeluaran yang bertambah baik berbanding tahun lalu. And we noted that one of the obvious improvement is the capacity utilization rate for many of the members that have actually shown quite a good improvement in 2016. And as a result of that, you know, they are expecting that the sales and productions to continue improve in 2017. Beliau berkata demikian pada taklimat media mengenai hasil kaji selidik ACCCIM berhubung keadaan ekonomi negara bagi separuh kedua 2016. 359 responden daripada pelbagai sektor termasuk pembuatan, pembinaan, pelancongan, perhotelan dan restoran menyertai kaji selidik tersebut. Malaysia raih pingat perak acara bowling padang kejohanan Piala Dunia di Australia. Velodrome Ceras bakal ditutup sepenuhnya dari sebarang kejohanan minggu ini. Final kejohanan persorangan Piala Dunia bowling padang di New South Wales, Australia.
Pemain bowling Padang Negara, Sofi Rusli, meraih pingat perak selepas tewas kepada pemain tuan rumah yang juga juara dunia, Jeremy Henry. Sofi yang kelihatan tenang di awal permainan bermula cemerlang dengan mendahului perlawanan 4-2 selepas tamat 5 ends. Namun Jeremy mula menyamakan mata di ends ke-6 dan seterusnya menang 6-5 di set pertama. Sofi yang kelihatan tenang di awal permainan bermula cemerlang dengan mendahului perlawanan 4-2 selepas tamat 5 ends. Namun Jeremy mula menyamakan mata di ends ke-6 dan seterusnya menang 6-5 di set pertama. Menggunakan kelebihan beraksi di hadapan penyokong sendiri, Jeremy terus mengawal permainan dengan mendahului di set kedua 4-2 di ends 4. Dan juara dunia itu yang lebih dikenali sebagai King Jeremy terus menjarakkan mata dan akhirnya menang 11-2 untuk dinobatkan juara dunia kali ke-5. Pertama tu, bila saya main dalam keadaan macam tu, saya rasa okey sebenarnya, tapi cuma kalau kita tengok pada last end yang terakhir tu, saya dah buat yang terbaik tapi last ball dekat tangan dia kan, dia pun pukul bola saya dan saya kalah first set. Bila second set tu, apa ni, dia punya rhythm tu bila dah tinggal jauh sikit, kita terpaksa tukar strategi lah, kena main agresif sikit. Tapi bila saya bagi weight laju, kita saya nak target bola dia pun, result tu tak ada dapat kat saya. Kiranya result tu tak cantik untuk saya lah. Walaupun saya pukul kena, tapi saya dekat dia lagi point. Tambah Sofi, selain beraksi buat julung kali di kejohanan Piala Dunia ini, beliau turut bersyukur apabila dimaklumkan terpilih untuk diserap dalam program podium di bawah seliaan Institut Sukan Negara ISN. Menurut jurulatih bowling Padang, Zuraidi Putih, selepas kejohanan Piala Dunia ini, skuad negara akan bersaing di terbuka Australia dan menjalani latihan di Namibia dan Afrika Selatan pada bulan Jun nanti. Selepas melahirkan ramai jaguh berbasikal trek negara sejak 30 tahun lalu, Velodrome Ceras akhirnya bakal ditutup sepenuhnya dari sebarang kejohanan minggu ini. Ia tentunya meninggalkan kesan emosi yang mendalam, terutama bagi mereka yang membangun bersama venue sukan ikonik Kuala Lumpur itu. Laporan Faisal Jamal. Velodrome Ceras yang dibangunkan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur akan ditutup sepenuhnya bagi memberi laluan kepada pembangunan hartanah seiring kepesatan pembangunan di kawasan sekitarnya. Kejohanan berbasikal trek pelapis negeri 2017 merupakan kejohanan terakhir diadakan di Velodrome Ceras. Bagi bekas timbalan Presiden Persekutuan Kebangsaan Berbasikal Malaysia PKBM, Datuk Naim Mohamad, Velodrome Ceras memangnya terlalu nostalgik kerana telah melahirkan ramai pelumba bermula dari jaguh Asia, Commonwealth maupun Olimpik. Dan boleh dikatakan Azizul Hasni membesar di Velodrome ini. Jadi jasa Velodrome ini kepada pembangunan sukan berbasikal amat besar sekali. Suka dapat Velodrome baru. Kan? Tapi memori di Velodrome ini memang banyaklah. Dato' Naim turut melahirkan penghargaan kepada jaguh berbasikal terdahulu yang telah banyak mengukir nama, seterusnya membina laluan lebih baik untuk generasi seterusnya sehingga terbinanya Velodrome Ceras yang melahirkan ramai jaguh negara. So kesinambungan, maknanya setelah grup elit ini besok bersara, kita dah ada batch yang sekarang ini mengambil tempat mereka. Bagi bekas pelumba kebangsaan Muhammad Rizal Tisin, Velodrome Ceras akan kekal dalam ingatan kerana di sinilah beliau mula bertapa. Daripada saya junior lah, 1999-1998, dari sinilah trek ni banyak berjasa kat kepada saya. Sebab saya training sebelum pergi SCC, sebelum pergi World Junior, sinilah saya start. Dulu masa first masuk elite pun kat sini juga mula. Turut terkesan dengan penutupan Velodrome Ceras, generasi pelumba baharu yang sedang meningkat naik. Banyak sini dulu, banyak time sini saya, tempat saya naik hingga ke podium dari program pelapis. Banyak benda dia bagi. Bak kata pepatah, patah tumbuh hilang berganti. Velodrome Nasional yang baharu dinilai Negeri Sembilan dijangka boleh digunakan pada akhir bulan April ini. Namun, Velodrome Ceras akan kekal terpahat dalam sejarah dan jasanya akan terus dikenang. Kira-kira 30 tahun menabur bakti, Velodrome Ceras meninggalkan banyak memori.
Selain tempat lahirnya jaguh basikal trek dunia, ia juga tempat bertapaknya pelumba-pelumba muda menerusi pelbagai program pembangunan yang dijalankan. Dan tentunya ianya terlalu nostalgik di Kuala Lumpur apabila ia juga merupakan antara mercu tanda yang menjadi sebutan warga kota. Faizal Jamal untuk RTM. Persatuan Kriket Malaysia PKM menyasarkan untuk layak kepusingan kelayakan Liga Kriket Dunia Division 2 pada tahun 2022. Presiden PKM Mahinda Valipuram optimis berdasarkan beberapa kemenangan yang dicipta skuad kriket negara di pelbagai kejohanan antarabangsa. Skuad kriket negara kini berada di ranking 23 dunia selepas 5 tahun berada di kedudukan 49. Matlamat kita ialah untuk bermain dalam 2023 One Day International dan juga 2020 dan tahun 2022 untuk T20. So banyak kerja perlu buat dan untuk itu kita perlu juga sokongan daripada kerajaan yang sekarang yang kita ada dan kita perlu bekerjasama lebih dengan pihak Olympic Council dan juga Kementerian Belia dan Sukan. Tambah beliau, skuad kriket lelaki kini sedang menyertai Liga Kriket Dunia Division 3 di Uganda. Bagi temasya Sukan CKL 2017, Mahinda meletakkan sasaran 2 emas dari skuad kriket lelaki menerusi acara 50 overs dan T20. Manakala skuad kriket T20 wanita pula mahu menggunakan Sukan C sebagai batu loncatan untuk mencapai kejayaan di peringkat lebih tinggi selepas berpuas hati dengan tempat ke-9 di Sukan Asia Incheon 2014. Skuad kriket wanita akan bersaing dalam kejohanan 4 penjuru Mei ini di Bukit Jalil dengan penyertaan dari skuad kriket India, Tanzania dan Sri Lanka. Mahinda ditemui RTM selepas majlis penyerahan tajaan untuk skuad kriket negara oleh syarikat telekomunikasi LeBlanc di Damansara. Satu buah kapal perang daripada 36 buah negara berlabuh di sekitar perairan Pulau Langkawi sepanjang minggu ini. Daripada jumlah itu, 26 adalah kapal perang milik Malaysia, antaranya KM Bagan Datuk, KM Pekan, KD Sri Indra Sakti dan KD Kasturi. Andy Reza Rohadian melaporkan. 5 edisi ke-14 ini menyaksikan penampilan sulung KM Pekan, aset terbaru Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM. Ia merupakan satu daripada 2 kapal peronda pesisir yang dihadiahkan oleh Kerajaan Jepun kepada APMM tahun lepas. Di samping menghadiahkan kapal peronda itu, Jepun turut menawarkan bantuan berjumlah RM30 juta bagi menaik taraf kemudahan kapal-kapal berkenaan. Penglibatan kapal perang asing pula termasuk KRI Banjarmasin, HTMS Phuket, JS Teruzuki, masing-masing dari Indonesia, Thailand dan Jepun. Paling mencuri tumpuan, kapal perang frigate terbesar di Eropah milik Tentera Laut Itali, ITS Carabinier dan kapal selam Scorpion KD Tun Abdul Razak. 5 2017 juga menyaksikan penampilan sulung kapal latihan terbaru TLDM Gagah Samudra. Selain berpeluang menyaksikan sendiri kapal-kapal perang ini secara dekat, segmen Maritim 5 2017 juga akan menganjurkan pelbagai aktiviti pameran dan juga demonstrasi menyelamat mangsa oleh pasukan TLDM dengan aksi cukup mendebarkan menggunakan pelbagai teknologi aset-aset pertahanan yang cukup canggih dan juga terkini. Pameran segmen maritim mula dibuka secara percuma untuk pelawat awam bermula hari ini sehingga Sabtu di Resorts World Langkawi. Timur maritim lah. Memang menarik lah. Sebab macam-macam bentuk kapal-kapal, lagi
segi-segi jentera-jentera ni memang menarik lah. Pendapat saya memang elok lah. Musim sekolah ni memang peluang diorang datang sini untuk melihat kapal-kapal. Terutamanya bagi peluang pada diorang ni untuk kenal pada dunia macam mana kapal-kapal di seluruh dunia berkumpul di Malaysia ni. Pasukan Kawat Senyap diiringi pasukan pancaragam TLDM juga akan membuat persembahan khas sempena 5 kali ini. Andy Reza Rohadian melaporkan dari Langkawi, Kedah. Baik, Nasional 8 edisi 22 Mac berakhir di sini. Visual TUDM terima Airbus A400M keempat sempena 5 mengakhiri pertemuan kita dalam Nasional 8 malam ini. A400M yang menjadi antara daya tarikan utama sempena 5 kali ini dikenali sebagai pesawat generasi Y, Gen Y. Ya, segmen bersama YB menyusul seketika nanti. Dengan itu, Assalamualaikum. Dan salam negaraku, Satu Malaysia.